Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuni min zulumatil wahmi wa tuqrimuni binuril fahmi wa turihu lima ashkala hatta yufham. Innaka anta ta'lamu wa la a'lam, innaka anta 'alamul ghuyub. Subhanaka la ilma lana illa 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir wa la tu'assir bi tammin bil khair. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallahul azimul halim. La ilaha illallah rabbul arsyil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsyil karim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Alhamdulillah, pertama-tamanya sama-sama kita merafakkan rasa syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana kita masih lagi diberi peluang oleh Allah Subhanahu wa taala dalam detik-detik yang terakhir sebelum kita dikurung, sebelum kita lockdown, untuk kita sama-sama menjadikan hamba yang benar-benar taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan pada pagi ini kita menyambung kepada pembahasan kitab Qalbun Salim, syarah penawar bagi hati, yang telah pun dikarang oleh Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Ambandili rahimahullah ta'ala. Mudah-mudahan mendapat manfaat daripada apa yang kita bicarakan di dalam kitab peninggalan para ulama ini, dan menjadikan kita itu semakin takut kepada Allah Subhanahu wa taala, dan menjadikan kita orang yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada pembicaraan sebelum ini kita telah menceritakan bagaimana untuk kita menjaga mata kita, iaitu pandangan mata kita itu daripada tersasar ataupun tidak mendapat keredaan daripada Allah Subhanahu wa taala dengan apa yang telah Allah berikan nikmat mata kepada kita. Dan pada perbahasan pada pagi ini kita akan membicarakan perlunya kita muraqabah, iaitu menjaga setiap diri kita itu. Orang beriman bukan saja perlu menjaga dan mengawasi anggota zahirnya, malah lebih penting menjaga dan mengawasi hatinya, kerana ia raja kepada seluruh anggota yang lain. Kerana seandainya hati itu rosak, hati itu akan memerintahkan kepada setiap anggota untuk melakukan kemaksiatan terhadap Allah SWT. Maka hati inilah perlu kita baikkan. Hati inilah yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Di sinilah perlunya muraqabah, iaitu merasakan selalu diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa taala setiap detik dan saat, yang akan menjadikan insan memiliki kesedaran untuk senantiasa rajin melaksanakan perintah dan menjauhi larangannya. Kita mengetahui bahawa kita itu ingin menjadikan diri kita itu muraqabah, iaitu senantiasa merasakan diri kita itu diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Apatah lagi dalam keadaan pandemik ini, tuan-tuan dan puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita tidak diperhatikan ketika kita berada di rumah. Tidak ada siapa pun mengetahui apa yang kita lakukan di rumah. Tetapi ketika itulah kita merasakan diri kita itu sedang diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Menjaga diri kita. Kita berzikir tanpa dilihat oleh orang lain. Kita melakukan amalan-amalan sunat di rumah kita tanpa orang lain mengetahuinya.
Inilah yang disebut sebagai muraqabah, menjaga diri kita. Itu sebab ini juga kita kiaskan dalam kita menjaga diri kita daripada kita itu terkena dengan wabak yang sedang melanda pada hari ini. Kita memakai penutup muka kita, kita menjaga kebersihan diri kita ketika kita berada di rumah kita sendiri. Menjaga diri kita itu sebab memakai pelitup muka ini, tuan-tuan, bukannya kita takut kepada pihak berkuasa, bukan kita takut kepada compound yang dikenakan, tetapi untuk menjaga diri kita daripada memudaratkan kepada orang lain. Ini penting bagi kita. Itu tujuan kenapa kita diperintahkan oleh ulil amri dalam menjaga diri kita, bukan kerana kita takut kepada pihak berkuasa ataupun takut diri kita itu didenda, tetapi kita nak menjaga perihal diri kita sendiri, keluarga kita sendiri, dan agar kita juga menjaga kemaslahatan kita dengan orang lain. Ini juga termasuk di dalam muraqabah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sama ada perintah dan larangan yang zahir maupun yang batin, iaitu orang yang senantiasa mengawasi dirinya itu diperhatikan oleh Allah. Inilah akidah yang perlu kita memahaminya, bahawa Allah itu maha melihat, Allah itu maha mendengar. Setiap apa saja perbuatan kita itu akan diperhatikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ia akan menjadikan insan sebagai hamba yang selalu dalam syariat Allah Subhanahu Wa Taala, dalam gerak dan diamnya, ketika bersama orang lain atau bersendirian. Ketika bersama orang lain, memang ramai di antara mereka itu menjaga diri mereka kerana takut ataupun merasa malu diperhatikan kelakuan buruknya di hadapan orang lain. Tetapi terlebih lagi untuk kita menjaga diri kita di saat kita bersendirian, kerana kita itu diperhatikan juga oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan ada pengawas kita di kanan dan kiri kita, malaikat yang mencatat amal kebaikan dan keburukan kita. Ketika dilihat oleh orang atau tidak dilihat, dalam keadaan kemewahan atau kesempitan hidup, senantiasa menguasai diri kita. Dan orang yang menjauhkan diri daripada manusia ini, sebagaimana yang disebut oleh Said Ahmad, Imam Al-Idris Al-Hasani rahimahullah ta'ala mengatakan, ala qadril inqisali yasululakal intisalu, sekadar mana kamu memutuskan hubunganmu dengan makhluk, sekadar itulah hubungan kamu akan lebih dekat dengan Khalik, iaitu nak mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebenar-benarnya. Perhatikan firman-firman Allah Subhanahu Wa Taala dan hadis-hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa kana Allahu ala kulli syai'in raqiba. Dan Allah Subhanahu Wa Taala senantiasa mengawasi tiap-tiap sesuatu. Allah mengawasi diri kita itu. Itu sebab dalam keadaan kita itu tidak dilihat oleh orang, kita senantiasa melakukan kebaikan. Apa kebaikan yang boleh kita lakukan di saat kita itu terhalang untuk datang beribadat di rumah Allah? Bagi setengah-setengah orang itu tidak dapat untuk datang kerana beberapa masjid dihadkan bilangan jemaahnya. Begitu juga para muslimat yang tidak dapat datang ke masjid akibat larangan ataupun ada perintah yang melarangnya daripada ulil amri yang wajib untuk kita mentaatinya. Di saat ada beberapa masjid yang terpaksa ditutup ataupun surau-surau ditutup, maka boleh juga kita melakukan kebaikan dengan berinfak. Itu sebab saya menyeru kepada mereka yang menonton video ini ataupun video live-live yang lainnya daripada Masjid Al-Mustaqim ini, untuk kita senantiasa menghulurkan sumbangan kepada rumah Allah, terutamanya Masjid Mustaqim ini yang banyak memberikan kebaikan kepada kita, baik dengan ilmunya
yang disampaikan oleh para ilmuwan untuk mendapatkan pencerahan kepada kita. Jangan kita itu menahan-nahan rezeki yang telah Allah beri kepada kita untuk kita membantu, terutamanya Masjid Mustaqim ini, tuan-tuan, dengan kita melakukan kebaikan. Walaupun tidak dilihat oleh orang lain, dalam kita ketika kita bank in duit kita di dalam kita infakkan di dalam masjid ini, tetapi ia juga diperhatikan oleh Allah dan akan diberikan ganjaran pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Dan ilmu Allah mengetahui di mana saja kamu berada, di mana saja. Kita tidak akan terlepas daripada pandangan pengawasan Allah SWT, dan Allah Maha melihat akan apa yang kamu kerjakan. Teringat saya satu kisah di mana Syekh Abdul Qadir Al-Jalani rahimahullah ta'ala ketika masih kecil dulu. Ketika masih kecil dulu, dia nak pergi menuntut ilmu di Baghdad, nak belajar di Baghdad, mengikut kafilah-kafilah yang pergi ke Baghdad ketika itu untuk dia mempelajari ilmu agama. Maka ketika itu ibunya membekalkan dia sedikit makanan dan ada wang saku yang disiapkan untuk anaknya itu. Lalu wang saku tadi itu diletakkan di dalam poketnya, lalu dijahit oleh ibunya. Dijahit oleh ibunya. Dalam perjalanan bersama dengan kabilah tadi itu untuk menuju ke Iraq, rombongan kabilah tadi itu telah bertemu dengan beberapa orang perompak. Orang-orang perompak ini telah pun melakukan rompakan ke atas kabilah tersebut. Habis barang dirompaknya. Maka ketua perompak itu sampai kepada Syekh Abdul Qadir Al-Jalani. "Ai gulam, wahai budak," dia kata, "kamu ada tak bawa apa-apa? Bawa wang?" Dia kata, "Ada." "Mana wang kamu?" "Ada dalam saku. Dalam saku poket aku yang dijahit oleh ibu kau, oleh ibu aku." "Kenapa engkau beritahu aku?" Dia kata, "Ibu aku berpesan, apabila aku pergi mana-mana sekalipun, jangan aku berdusta dengan orang lain." Maka dia bercakap benar, dia tidak berdusta. "Ada duit aku dalam saku aku, ibu aku jahit." "Kenapa engkau bagi tahu aku? Engkau tahu tak aku siapa?" Kata ketua perompak itu, "Aku tahu, engkau ketua perompak. Kalau engkau tidak memberitahu aku sekalipun, engkau berdusta mengata engkau tidak ada duit, ibu engkau tidak akan tahu." Tetapi apa kata Syekh Abdul Qadir Al-Jalani ketika itu? "Allah mengetahui apa yang aku lakukan, walaupun ibu aku tidak mengetahui." Maka perompak tadi pun menangis dan menyeru kepada orang-orangnya, mengatakan bahawa orang ini, budak ini telah mengenalkan kita kepada Allah, dan setiap perbuatan kita itu dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu bertaubatlah ketua perompak itu dan perompak-perompak yang lain atas nasihat daripada seorang budak, daripada Syekh Abdul Qadir Al-Jalani. Lalu dia tanya kepada Syekh Abdul Qadir Al-Jalani, "Engkau nak pergi mana sekarang?" "Aku nak pergi Baghdad menuntut ilmu." "Kalau begitu aku ikut engkau pergi belajar ilmu juga." Maka ilmu ini merupakan benteng bagi seseorang itu menjadi takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innani ma'akuma asma'u wa ara." Janganlah kamu takut, sesungguhnya aku ada bersama kamu berdua untuk menjaga dan memelihara. Aku mendengar dan melihat. Pernah juga Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu taala bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang bersembunyi di Gua Thur ketika dikejar oleh pemuka-pemuka Quraisy dalam peristiwa hijrahnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ke Madinah Munawwarah. Ketika itu sudah hampir orang-orang Quraisy ini di gua itu. Maka Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu taala mengatakan kepada Rasulullah, seandainya orang-orang kafir Quraisy ini melihat ke dalam lubang gua ini, pasti mereka melihat kita. Maka Rasulullah mengatakan, bukan kita berdua saja di sini, tetapi Allah juga akan memelihara kita, Allah juga bersama dengan kita. Itu sebab janganlah kamu takut kepada Allah.
Kerana aku ada memelihara, aku ada menjaga engkau. Itu sebab orang yang memelihara dirinya dengan Allah SWT, pasti Allah SWT akan menjaga diri dia. Itu sebab jaga diri kita. Jaga diri kita dan perketatkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebenar-benarnya. Allah SWT berfirman lagi, وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمَ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Dan sesungguhnya kami ciptakan manusia dan kami mengetahui apa yang dibisikkan oleh hatinya, sedang kami lebih dekat kepadanya daripada urat lehernya. Apa saja bisikan hati, walaupun kita tidak menzahirkan sesuatu yang kita cakap ke itu, tetapi Allah mengetahui bisikan hati kita. Ini yang sangat dirisau oleh para sahabat baginda Nabi SAW, bisikan hati ini. Ditakuti kalau bisikan hati itu Allah mencatat dosa terhadap seseorang, tetapi tidak. Seseorang yang berniat untuk melakukan keburukan, selagi dia tidak melakukan keburukan itu, tidak akan dicatat dosa baginya. Berbeza dengan seseorang yang berniat untuk melakukan kebaikan, tetapi kebaikan itu tidak diterjemahkan. Niat itu telah ditulis oleh Allah SWT, menunjukkan bahawa Allah itu maha pemurah dengan kurniaannya kepada hamba-hambanya. Itu sebab bisikan hati ini kadang-kadang tuan-tuan dan puan boleh membawa kita itu memikirkan sesuatu perkara yang menyebabkan kita itu bersikap su'uzon, berburuk sangka dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka jagalah hati kita itu. Kalau ada hati kita itu tersasar dalam memikirkan zat-zat ataupun memikirkan zat Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita cepat-cepatlah mengatakan amantu billah, aku beriman kepada engkau ya Allah. Beriman kepada Allah, maka Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui tentang hati kita itu senantiasa berbolak-balik. Hati kita ini senantiasa kadang-kadang diganggu oleh syaitan laknatullah. Maka Allah SWT berfirman, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak membebankan seseorang itu mengikut kemampuannya. Memang hati ini begitu sukar untuk kita jaga. Kadang-kadang kita melihat sesuatu perkara di hadapan mata kita, hati kita akan berkata, yang menyebabkan kita itu bersikap ataupun su'uzon terhadap orang lain. Contohnya hari Jumaat. Hari Jumaat, orang kadang-kadang kita lihat berada di shopping mall ataupun di kedai-kedai makan. Bukan dia tak nak pergi sembahyang Jumaat, tapi sebab terhalang. Maka orang yang kadang-kadang yang pergi sembahyang Jumaat tu berburuk sangka dengan orang sebegini. Ini sangat bahaya, tuan-tuan. Sangat bahaya. Sangat bahaya kalau kita itu ada hati yang berburuk sangka. Apa salahnya kalau kita berbaik sangka dengan seseorang itu? Kadang-kadang kita melihat, itu sebab ulama mengajar, kalau kita melihat orang itu berkeliaran, mungkin dia tak pergi sembahyang Jumaat, bersangka baiklah. Mungkin dia seorang musafir, yang mana dia menjamakkan solat zuhur dan asar, yang membolehkan dia meninggalkan solat Jumaat. Itu berbaik sangka dengan seseorang. Jangan kita berburuk sangka dengan seseorang itu. Pada hari ini yang menjadi barah kepada umat ialah penyakit hati berburuk sangka. Tidak kiralah orang masjid sekalipun, orang surau sekalipun, jangan kita berburuk sangka dengan orang. Mana kan tahu orang yang tidak pernah datang ke masjid, orang yang tidak pernah datang ke surau, satu hari nanti dia menjadi orang yang lebih taat kepada Allah. Itu sebab hati ini yang membawa kepada penyakit maksiat batin, yang merasakan diri lebih baik daripada orang lain dan sebagainya. Itu sebab pentingnya kita mempelajari ilmu tasawuf agar kita itu tidak merasakan diri kita itu lebih baik daripada orang lain. Kita beruzlah, dituntut untuk kita beruzlah, menyendiri, bukan kerana kita nak merasakan diri kita baik, tetapi
dengan merasakan bahawa kita itu akan merosakkan kepada orang lain. Itu di dalam pemahaman untuk kita menjadi hati kita itu senantiasa menjadi baik, menjadi diri kita itu mencela diri kita sendiri, bukan melihat kepada keaiban kepada orang lain. Muraqabah termasuk salah satu daripada maqam ihsan. Di dalam hadis Jibril alaihissalam yang begitu panjang, yang mana Sayyidina Jibril alaihissalam bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang iman, tentang Islam dan tentang ihsan. Di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ketika ditanya tentang ihsan, maka Rasulullah mengatakan, anta'budallahu ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kamu menyembah Allah seolah-olah kamu melihatnya, maka sekiranya kamu tidak melihatnya, maka sesungguhnya dia melihat kamu. Kamu beribadat kepada Allah seolah-olah kamu melihat Allah, tetapi memang hakikatnya kita tidak melihat Allah, tetapi Allah sedang memerhatikan kita. Itu sebab perbaiki ibadat kita di hadapan Allah, cantikkan ibadat kita di hadapan Allah. Jangan main cincai saja. Jangan main cincai saja ketika kita menyembah Allah. Apabila kita berhadapan dengan Allah Subhanahu Wa Taala, baik daripada zahirnya, batinnya, itu sebab kita itu menghadap kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Di saat seseorang itu sembahyang, Allah sedang melihat kepadanya, Allah sedang memandang kepadanya. Itu sebab zahirnya macam mana tuan-tuan? Pakai pakaian yang terbaik, pakaian yang bersih, pakaian yang betul-betul bagus untuk kita menghadap Allah. Bukan hanya kita menghadap kepada makhluk saja kita berpakaian bagus, tetapi menghadap kepada Allah itu lebih lagi untuk kita memperbaguskan, mencantikkan diri kita itu, kerana Allah itu cantik dan Allah sukakan kepada kecantikan. Daripada Sayyidina Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala berkata, kunta khalfan nabi yauma. Satu hari aku pernah berada di belakang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ya gulam, wahai anak, inni uallimuka kalimat, ifazillahu yafazka, ifazillahu yajidhu tujahaka, idza sa'alta fas'alillah, wa idza ta'atta fasta'in billah, wa'lam annal ummati dawijtama'ta ala an yanfa'uka bi syai'in lam yanfa'uka illa bi syai'in qad katabahu Allahu lak, wa lajtama'u ala an yadurraka bi syai'in lam yadurraka illa bi syai' qad katabahu Allahu alaik, rifa'atil aqlam wa jaffatis suhufu. Sesungguhnya aku ingin mengajarkan kepadamu beberapa kalimat, nasihat-nasihat. Jagalah Allah, pasti Allah menjagamu. Jagalah Allah, pasti kamu mendapatinya dekat denganmu. Apabila kamu meminta, maka mintalah kepada Allah. Apabila kamu minta tolong, maka minta tolonglah kepada Allah. Kita minta kepada Allah 17 kali. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Engkaulah yang kami sembah, ya Allah. Pada Engkaulah kami mohon pertolongan. Kita minta kepada Allah 17 kali dalam solat fardu kita. Minta benar-benar kepada Allah SWT. Kerana Allah SWT itu sifatnya Maha Pemurah, Maha Pengasih. Pasti Allah akan mengkabulkan doa kita. Salah satu daripada kita itu hendaklah bersikap husnuzon, bersikap baik dengan Allah. Jangan kita katakan kita itu tidak mendapat kebaikan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala itu pasti membalas segala amal kebaikan kita itu. Ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqq. Wahai umat manusia, sesungguhnya janji Allah
membalas amal kamu adalah benar. Benar-benar belaka, Allah akan balas. Fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi gharur. Jadi jangan terpedaya dengan kemewahan hidup di dunia ini. Dan janganlah syaitan menjadi sebesar-besar penipu, berpeluang menyebabkan kamu terpedaya dengan kemurahan Allah, lalu kamu menderhaka dan lalai. Jangan kita itu. Tidak minta kepada Allah dengan sebenar-benarnya, bersungguh-sungguh minta kepada Allah. Kita tengok orang yang benar-benar berharap kepada Allah, sebagaimana pejuang-pejuang di Palestin. Mereka di Masjid Al-Aqsa tengok menangis tuan-tuan ketika berdoa kepada Allah. Berdoa dengan bersungguh-sungguh, dengan minta bersungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kita itu ketika berdoa, kadang-kadang orang kita berdoa santai saja, santai saja. Tuan imam berdoa, kadang-kadang tangan letak ke peha, sebelah tangan lagi main handphone. Ini macam mana kita itu nak mendapat kebaikan di sisi Allah? Kita tidak bersungguh-sungguh meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan jangan kita fikirkan tentang apa yang berlaku pada hari ini. Dunia ini telah Allah uruskan untuk kita. Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah ta'ala mengatakan, arihna saka minat tadbir fama qama bihi ghairuka anka la taqum bihi li nafsik. Istirahatkanlah diri kamu daripada kerisauan mengatur keperluan duniamu. Sebab apa yang sudah dijamin diselesaikan oleh lainmu, jangan kamu sibuk memikirkannya. Jangan kita sibuk. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala menentukan segala urusan, kullu yaumin huwa fi sya'. Tiap hari, tiap saat, Dia Allah yang menentukan urusan. Kita itu ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sebab minta tolong kepada Allah. Ketahuilah, kata Rasulullah SAW, sesungguhnya jika seluruh umat berkumpul untuk memberikan satu manfaat kepadamu, maka mereka tidak akan dapat memberikan kecuali sesuatu yang telah ditakdirkan oleh Allah kepadamu. Kalau dikumpulkan manusia nak beri manfaat kepada kita, belum tentu lagi, kecuali telah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Takdir kita, apa yang telah ditetapkan pasti akan Allah beri kepada kita. Ini berkaitan dengan qada dan qadar, untuk kita mempercayai bahawa semuanya telah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan jika mereka berkumpul untuk memudaratkan kamu dengan sesuatu, maka mereka tidak akan boleh melakukan kecuali sesuatu yang telah ditakdirkan Allah kepadamu. Itu sebab kena faham dengan doa yang dibaca oleh Tuan Imam tadi itu, Bismillahilladzi la yadurruhu ma syai'un fil ardi wala fis samai samil alim. Dengan nama Allah tidak ada satu pun yang boleh memudaratkan. Semuanya Allah. Itu sebab perbanyakkanlah baca la haula wala quwata illa billahil alimul azim. Ucapan la haula wala quwata illa billahil alimul azim ini sungguh besar ganjaran pahala ataupun faedah di dalam membacanya. Daripada Sayyidina Mu'az bin Jabal radhiyallahu ta'ala, daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ittaqillahi haitsuma kunta. Bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu taala dalam apapun keadaanmu, dalam keadaan apa sekalipun. Jangan kita itu menjadi lemah semangat. Ada orang lemah semangat apabila diuji dengan sedikit ujian yang Allah beri kepada kita itu. Sebenarnya apa yang berlaku pada hari ini adalah untuk kita itu muhasabah diri, untuk kita itu melihat pada diri kita sendiri dan merendahkan pandangan kita di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebenar-benarnya. Jangan sombong. Allah benci kepada orang yang sombong, kerana kesombongan itu adalah pakaian Allah, bukannya pakaian kita. Bukannya untuk kita menyombongkan diri. Di saat kita diuji oleh Allah SWT, ada orang yang sombong terhadap Allah SWT. Bagaimana dia mengatakan dia menjadi sombong?
sehingga kan dia memperlekehkan apa yang telah ditetapkan oleh pihak pemerintah dan sebagainya. Ini sombong kepada Allah. Orang suruh ikut SOP, dia tak nak ikut. Ini yang berlaku. Sombong lah tu. Sombong. Dia rasa dia takkan kena, dia kata. Kami ni orang masjid, orang surau, takkan kena pandemik. Itu sombong namanya. Jangan sombong. Jangan sombong. Ini Allah benci kepada orang-orang yang sombong macam ni. Pada hari ni kita tengok yang banyak kluster tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah SWT yang keluar pada hari ni kluster tarawih, yang banyak keluar kluster Idul Fitri kerana sombong, memperlekehkan ataupun melihat perkara itu tidak ada kebaikannya apa yang telah ditentukan oleh ulil amri, sedangkan kita itu dituntut untuk mentaati ulil amri dalam setiap perkara gerak geri kita itu. Ya ayyuhalladzina amanu atiiullah wa atiiur rasul wa ulil amri minkum. Taatlah pada Allah, taatlah pada Rasul dan taatlah pada ulil amri. Taat. Jangan kita sombong. Itu yang berlaku tu. Sehingga kan mereka itu mengingkari perintah yang telah ditetapkan. Semayang dia dalam gelap, dia surukkan selipar dia. Akhirnya semua kena tuan-tuan. Allah benci kepada orang sombong macam ni. Jangan kita sombong. Patuhlah apa yang telah ditetapkan. Orang yang patuh dengan apa yang telah ditetapkan, inilah orang yang sebenar-benarnya orang bertakwa. Orang yang bertakwa sebenar-benarnya. Mudah-mudahan Allah SWT jauhkan kita daripada sikap sombong dan sikap memperlekehkan apa yang telah ditetapkan oleh ulil amri dan apa yang telah difatwakan oleh mufti-mufti kita. Jangan kita memandai-mandai dan sebagainya. Haitsuma kunta bermaksud dalam keadaan lapang ataupun sempit. Dalam keadaan kita itu diberi nikmat oleh Allah, dalam keadaan rezeki, benar-benar kita takut kepada Allah. Kerana kita takut dengan kurniaan, kekayaan, rezeki yang Allah beri kepada kita dengan sebanyaknya itu, kita tidak dapat menggunakan dengan sebaiknya ke jalan Allah. Dalam keadaan kita kesempitan, lebih lagi untuk kita takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Senang atau susah, gembira atau ketika ditimpa bencana. Ia juga bermaksud di mana pun berada, sama ada ketika orang lain melihat kamu atau ketika mereka tidak melihat kamu. Dalam keadaan kita itu tidak dilihat oleh orang lain, kita mesti ada perasaan malu di hadapan Allah SWT. Malu dengan Allah SWT kerana kita itu diperhatikan oleh Allah, dan malu juga dengan makhluk-makhluk Allah SWT yang ghaib, yang kita tidak melihatnya. Seumpama para malaikat, Raqib, Atib, yang senantiasa memerhatikan setiap gerak-geri kita. Imam Al-Haddad rahimahullah berkata, muraqabah atau mengasihi diri itu adalah daripada makam ihsan. Sesiapa yang meneliti dirinya dengan sifat muraqabah, nescaya akan membuahkan perasaan gentar dan takut kepada Allah SWT, serta malu kiranya dia melihat dirinya melakukan sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala, atau tidak membuat sesuatu yang diperintahnya, ataupun berasa berat untuk mengerjakan sesuatu ketaatan dan berasa malas untuk menunaikan sesuatu ibadat, ataupun membelakangi khidmat kepada Allah SWT serta lalai daripada mengingatinya dan berbakti kepadanya. Ini maksud muraqabah mengikut Imam Al-Haddad. Ada satu kisah daripada Sayyidina Umar dengan seorang budak kecil yang menjadi penggembala kambing. Abdullah bin Dinar berkata, satu hari aku keluar menuju Mekah bersama Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala. Kami berhenti sebentar di tengah perjalanan untuk berehat. Ketika itu kami melihat seorang budak kecil sedang turun dari bukit. Dia adalah seorang penggembala kambing. Ketika bertemu dengannya, Sayyidina Umar berkata, wahai penggembala, jualkan kepadaku kambing ini seekor. Budak itu menjawab, aku hanya penggembala yang menjaga kambing ini.
kambing-kambing ini kepunyaan tuanku, walaupun tidak dilihat oleh tuanku. Jadi Sayyidina Umar Ibn Khattab dia menguji kanak-kanak kecil tadi itu. Nanti dia kata, beritahu saja kambing engkau itu telah dimakan oleh serigala. Beritahu kepada tuan engkau, hilang seekor, mana pergi seekor kalau tuan engkau tanya. Beritahu, serigala dah makannya. Jadi budak itu dia jawab kepada Sayyidina Umar, jika itu yang aku katakan nanti, jadi di mana Allah? Apakah Allah tidak melihat perbuatan aku? Mendengar jawapan itu, menangislah Sayyidina Umar Ibn Khattab. Dia menghampiri budak itu, membelinya dan memerdekakan budak itu. Sayyidina Umar berkata kepadanya, kata-kata kamu tadi membebaskan kamu dari penghambaan di dunia. Semoga nanti di akhirat kata-kata kamu itu dapat membebaskan kamu daripada seksa api neraka. Inilah yang perlu kita mengetahui, bahawa setiap gerak-geri kita itu senantiasa juga di bawah pengawasan Allah, diperhatikan oleh Allah. Satu kisah lagi saya bawa. Seorang guru pondok, dia perintahkan anak murid dia. Anak murid dia kata kepada anak muridnya, sekarang aku perintahkan setiap daripada kamu menyembelih ayam yang ada dalam beban aku tu. Kamu ambil seekor ayam, kamu bawa lah ke mana-mana, tetapi ketika kamu menyembelih ayam tadi itu, jangan sampai kamu dilihat oleh sesiapa pun. Kamu sembelih. Jadi anak murid itu, ambillah, tangkaplah seorang seekor ayam. Ada yang menyuruh balik pokok, ada yang menyuruh balik reban, macam-macam lah cara agar tidak dilihat oleh sesiapa pun ketika dia menyembelih. Jadi masing-masing membawa ayam yang telah disembelih itu kepada tuan guru. Hanya seorang saja yang bawa ayam tak sembelih. Seorang saja. Jadi tuan guru tanya kepada yang seorang tadi itu, kenapa kamu tidak menyembelih ayam ini? Maka dia menjawab kepada tuan guru tadi itu, ketika tuan guru memerintahkan kami untuk menyembelih ayam tadi, tuan guru berpesan jangan dilihat oleh sesiapa pun. Tetapi di mana saja aku berada, dia kata, Allah senantiasa memerhatikan aku. Ini yang dikatakan muraqabah benar-benar kepada Allah SWT. Maka ujian tuan guru kepada anak-anak muridnya tadi itu, hanya seorang saja yang lulus, tuan-tuan. Yang lain gagal belaka kerana tidak memahami apa yang telah disebut oleh tuan gurunya tadi itu. Itulah di antaranya perlu kita muraqabah diri kita, menjaga diri kita dengan benar-benar kita itu menjadi hamba yang takut kepada Allah SWT, bukan hanya takut kepada manusia, tetapi benar-benar kita takut kepada Allah SWT di saat kita itu tidak dilihat oleh orang lain, apatah lagi ketika kita berada di rumah kita ataupun dalam keadaan kita itu bersendirian. Itulah sedikit sebanyak yang boleh kita kongsikan pada pagi ini, dan kita akan masuk, kalau diizinkan oleh Allah SWT, nanti kita akan masuk bab telinga juga pada kuliah yang akan datang. Kita tutuplah dengan doa, tuan-tuan. Mudah-mudahan Allah SWT menjauhkan diri kita daripada wabak yang melanda ini. Perbanyakkanlah berdoa, perbanyakkanlah kita minta kepada Allah SWT dengan sesungguh-sungguhnya. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma sakin sadamata qahramanil jabaruti bi'atafikal khafiyati waridalin nazilati min babil malakut hatta natashabbasa bi'athyalil ludfika wa na'tamisa bika min inzalil qudratik ya zal minnatil kamilatil warahmati wasyamilah innaka ala kulli syai'in qadir.
Ya Allah, ya Tuhan kami, hentikanlah rumpuhan wabak dan bala yang menimpa negara kami ini, yang dibawa oleh wakil Tuhan yang maha gagah perkasa dengan kelembutan-Mu yang tersembunyi, yang datang dan turun dari pintu kekuasaan-Mu, sehingga kami hanya bergantung kepada kelembutan-Mu dan berlindung dengan-Mu daripada penurunan kesan kekuasaan-Mu wabak penyakit ini. Wahai Tuhan yang memiliki kurniaan yang sempurna dan rahmat yang menyeluruh, sesungguhnya Engkau maha berkuasa atas tiap-tiap sesuatu. Allahumma shif anna wa an jami'il muslimina minal bala'i ma la yakshifu ghairu. Ya Allah, ya Tuhan kami, hapuskanlah daripada kami dan seluruh kaum muslimin bala bencana yang tidak dapat dihapuskan oleh selain daripada-Mu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.